Hey guys, assalamualaikum. Morning. Good afternoon. Apa khabar? Kau baik? Hello. Guys, so hari ini kebiasaan ni memang selalu kat dalam, tapi hari ini Imran kat luar. Nak tahu sebab apa? Sebab hari ini kita nak cerita sikit tentang kamera Samsung Galaxy S10 One. Safwana Zero, joy. Selamat pagi, dunia tipu-tipu, Zahril. Tapi sebelum tu, saya nak tulis sekejap. Kena tulis sekejap. Saya tulis, nak komen kat live sini boleh kan? Ini, Cheers. Hey Imran, hey Fik Muka. Aduh, eksklusif. Oi, Nabil. So guys, memang kita korang freebies pada sesiapa yang beli Samsung Galaxy S10 One yang berbaloi sehingga RM697. And korang akan macam-macam dapat free and exclusive for P1 members only. And by the way, okay, tanpa memasa, mari kita nak cerita sikit tentang kamera Samsung Galaxy S10 One ni. First of all, ni yang tunjuk korang. First of all, bila kita buka ini main jemain ke? Salah lain tu. Dah mandi? Dah. Okay. Bila kita buka kamera ni kan, kita akan ada single tick. Single tick tu apa rakan-rakan? Okay. Single tick ni bila korang selfie kan tu eh. Tak kisahlah buka Imran selfie lah. Imran tak gambar surrounding. Dia akan ambil masa dalam 10 second to 10 second to 5 second 10 second to 15 second. Dia akan pilih mana yang gambar terbaik. Gambar-gambar ataupun contoh ini video. Ada mas. Tak ada cek balik. So ini adalah hasil-hasil. Ada gambar, ada video. Ini adalah single tick feature. So dia akan pilih mana-mana tempat yang terbaik untuk tak gambar, untuk ambil gambar, untuk buat video and all. So ini it's easy. Macam kita ni yang influencer yang malah nak macam nak tak orang bawa banyak-banyak. So single tick je. Kalau kita kat event, fuyu, clear gila, you know. Next, kita nak cakap Beringat ni sini COVID. Cik balik. Dia ni cakap padu main-main. Mana ada, biasa je. Okay. Next feature is, kalau kita buka ni kan, dia akan auto detect macam mana cakap eh. Sekejap eh. Macam mana aku tunjuk. Okay. Dia akan auto detect kalau korang tengok tekan foto kan, dia akan auto detect macam dokumen tau. Nampak? So just tekan tab to scan je. So korang tak payah nak keluar third party apps lah semua tu. So tadi kan tab to scan lah, itu salah satu feature dia. Lepas tu jangan malu bagi tahu gambar apa tu Imran. Gambar apa eh? Yang mana tu?
Okay, mantap. Jik mana nak beli tali spek tu dekat kedai spek. OMG, so clear. Hello. Hello, Sharifah. Yes, memang clear. Lepas tu kat selfie mode ni. Selfie mode ni korang boleh pilih nak macam untuk single photo ke ataupun macam nak wide punya kamera. Sebenarnya atas ni motion picture. Contohlah kan, kalau kita bergerak banyak kan. Tengok apa. Kita tengok gambar balik. Bila kita tekan dekat view motion photo, kalau kita bergerak banyak kan, tengok apa, dia akan record beberapa second before dia tak gambar. Yes. Gitu. Next. Oh, before that, I nak cerita sikit lah. So atas ni adalah super super wide angle. This one adalah wide angle. Dua-dua ni 12 megapixel. Yang ni adalah telephoto 64 megapixel. And last sekali adalah 10 megapixel untuk selfie camera. Ada object erase ke? Ada, ada. You buat live phone apa? Okay, I buat live pakai phone Samsung juga. Saya masukkan ni. Buat live pakai Samsung juga. Nampak? Samsung Galaxy S20 FE. So mari kita, ya, saya nak tunjuk macam mana. Iris. So kalau kita Samsung S21 ni, ah, Samsung yang mana pegang ni, Samsung S21 Plus. So ini adalah, you know, telephoto camera up to, okay, kita nak tak gambar basikal, ni pokok ni, pokok ni, ni. Kita tengok apa ni lah. Ni 33 times, 7 times. Kita boleh up to 30 times. Kita tengok. Fuh. Tangkap sikit. Sikit. Ya. Yeah. Sejauh-jauh boleh. Itu kelebihan dia. Space zoom, 30 times zoom. And then korang boleh buat wide, nampak? Ni wide. Okay, ni biasa ni. Okay, ni wide biasa. Ini super wide ataupun ultra wide. Apa beza plus dengan tak ada plus? Bezanya adalah, kalau kita tengok daripada segi luaran, bezanya adalah size. Size screen, size phone, and then kebiasaan dan internal semua sama. Makin dalam tu. Yes, makin dalam ni. Okay. So, nak share macam kita nak tak gambar. Bang, macam? Eh, boleh kak. Tapi, say hi tu. Okay, Rich. Hello. Okay. Nah, is it red color? Thank you. Mm-hmm. Same phone. Ya, Zah. Spek macam mana? Spek ni, dia pakai Snapdragon 888, 8GB of RAM. Internal storage is 256GB. Berapa resolution kamera? Kat depan adalah 10MP. Eh, 12MP, 12MP, 64MP untuk telephoto dan 10MP di bahagian hadapan. Size dia adalah 6.7 inches untuk plus. Macam mana? Okay. Next, okay guys. Ni paling best lah kan. Samsung quality is good. As I can see everything like acne semua kan. Okay. So gang, saya selesema sikit. So biasanya Imran akan buat video kan, guna super wide, especially timing dekat atas basikal ke or anything. And then dekat atas ni, kita akan, atas ni kita boleh tukar lah, nak buat 8K ke, nampak 8K, kalau pasal 8K and ini Ultra HD 60 frame per second, ada macam-macam. So kalau kita tekan more ni kan, kita tekan more ni, ada AR Doodle lah, AR Doodle. Jom kita try buat AR Doodle ni. Kita tulis apa-apa pun kat sini, contoh lah muka, ha, muka kan. Kita try merekod eh.
korang boleh lukis apa-apa, nak troll kawan korang boleh. Okay. Dia akan stay kat situ. Dia macam kita boleh lukis dekat kamera. Itu adalah AR doodle. So next adalah pro. Pro ni basically siapa yang nak ambil video atau ambil gambar dalam professional, macam nak set dia punya shutter speed, ISO, exposure, autofocus, white balance dan macam-macam lagi. Especially untuk photographer, this is nice. And the next is panorama. Uish, ni first time nak try. Jom kita try jap. Wah, banyak cantik ya. Harga dia meran. Harga dia korang boleh search up dekat. Tapi Iman recommend korang untuk beli dekat Sehan ataupun Sehq, sebabnya dia orang ada buat ada free gift untuk korang. Macam korang akan dapat Galaxy Fit 2, Galaxy Smart Tag, wireless charger dan macam-macam lagi. So mari kita review gambar tadi. Okay. So ni dia punya panorama. Gitu. What's your favorite camera feature? Mine is the zoom. Wow. Okay. Untuk favorite feature kan, I think this will be this one. The artist view ni korang boleh nampak. Korang boleh record diri korang, at the same time boleh record bahagian depan korang. Okay, jom kita try jalan-jalan je. So, kita jalan-jalan kan. Kita usah motor. Nampak? Still nampak muka. Usah kereta. Lepas tu korang boleh sekejap. At the same time korang boleh tukar je. Tukar lens semua tu. Lepas tu korang nak letak muka korang kat depan pun boleh. Atau balik. So nanti akan jadi seperti ini. Tengok. Berapa kamera makanan tu bang? Ada 3 kamera. Nampak. Nice gila kan? Untuk influencer macam Imran kan, senang gila nak buat kerja. Macam at least kita nak share something kan. Kita buat volunteer ke, kita buat event ke, behind the scene ke. Boleh nampak ni. Hi doktor. Best lah kalau nak buat vlog macam tu. Yes. Crap Michelle. Ni paling best sebab dia boleh nampak lifestyle, boleh nampak vlog macam vlog. Senang nak buat presentation. Yep, betul. So, lagi features yang Imam minat, first of all, itu adalah director's view, which is yang paling memang paling Imam suka lah. Next adalah kita nak cakap tentang dia punya super slow motion. Betul, boleh guna untuk buat video. Okay, dia ada dua sekarang ni lah. Super slow motion, slow motion and super slow motion. So kita nak try slow motion dulu. Super slow motion. Kita set up dulu kamera. Kamera akan lompat lah. Super slow motion. Jom, mari kita lihat apa hasilnya. Okay, untuk super slow motion, okay. Aku salah tekan lah. Lagi sekali. Okay, super slow motion dia ambil 18 seconds je. So, kena make it fast. So, kita tengok.
Tak sempat dah. Okay, tak apa. Terang kamera dia. Yes. Terang gila. So, lagi apa yang korang tahu tentang kamera Samsung? Okay, mari kita tengok. Kita buat live mobile photography. Siapa yang minat mobile photography memang sesuai untuk korang. Okay. Gambar ni sikit. Gambar environment. Gambar helmet. Oh, yeah, by the way guys. Korang kena try dia punya Michelle Killer tu. Clear betul. Lagi fluke. Ni nak zoom pun clear, tak ada noise, betul? Kalau panorama tu ada tak? Ada, ada. Mesti ada. And Emma nak tunjuk kalau korang guna portrait kan. Tengok eh. Cantik gila. Tengok, jap. Okay. Kita tengok. Nampak dia. Oh Allah. Boleh, korang boleh change background effect. Ni blurriness dia kan. Paling blur. Paling blur tak nampak, logik lah kan. Kita ambil dalam 5 lah. Lepas tu studio, korang nak macam gelap sikit ke, cerah sikit ke. Cerah banyak. Oh, ni cerah banyak. Eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Imran, I saw you on TV tadi. I jadi MC untuk apa? I jadi host eh? Host ke MC? OMG, I need this. Yes, betul? Macam-macam lagi. Backdrop korang tu. Okay. Kita buat satu lah. Okay, backdrop dia. Nampak ni backdrop. Korang boleh, you know, tukar color. Tengok eh. Kalau ni paling 7 paling tinggi lah. Nampak? Hilangkan backdrop dia. Ni sesuai untuk editing untuk thumbnail ke apa kan. Ha, so senang sikit nak ni. Berapa megapixel? Untuk bahagian depan adalah 10 megapixel. Hey. Sorry guys, sesama sikit. Okay. Lagi satu, kita ada juga ni. Ada portrait video. Which is bila korang ambil video, dia blur kat belakang. Okay. Hey guys. Say hello. Okay, cuba tengok. Berbanding kalau kita apa ni, ambil video biasa je, dia tak ada blur kat belakang. Sebab dia tak ada blur kat belakang. So mana kita tengok. Ini yang pro. Hey guys. Say hello. Ya, ini yang pro. Ini yang portrait. Ini yang biasa. Yeah. Berbaloi dengan harga. Yes, betul. Betul, berbaloi sangat. Iman adalah handsome. Apalah. Banyak gila FX. Yes, betul. Mantap lah. Iman adalah handsome. Bila pakai phone Samsung ni, tangkap gambar sendiri, pertama-tama handsome. Kai. Nak tengok director's view? Nak tengok? Boleh? Kita tunjuk dari sekali lah. So, this is my favourite feature lah. Kepada sesiapa yang baru masuk ni lah. Director's view. Okay. So at the same time, korang kalau swipe ke atas, korang boleh tukar, korang boleh swipe kamera. Dan korang boleh ubahkan ni nak letak kat mana. So yang ni adalah korang boleh tukar lens. Ini wide angle. Ni super wide. Faham tak? Nazila. Quality lari tak kat kalau export ke social media? Tak. Yang ni tidak, tak lari langsung. Michelle, ada promo ke? Okay, ada promo. Kalau korang beli kat Sehang atau Sehang Q, korang akan dapat freebies macam Samsung Galaxy Fit 2, Galaxy Galaxy Smart Tag dengan wireless charger dan macam-macam lagi. Banyak lagi sebenarnya. Tapi nak listkan memang banyak lah kan. Okay guys, I think that's it. Kita nak wrap up untuk today's punya session, iaitu
kamera Samsung Galaxy S21 Plus. Esok ada lagi, esok adalah the last day. So korang jangan lupa tengok, okay. Bukan Imran seorang je, pada siapa yang nak dengar daripada komen orang lain, influencer lain pun boleh, tak ada masalah. Macam Salman Farish ke, Genie Boy TV ke, Syarif Arus, dan macam-macam lagi. Korang boleh, Dayang Tisha, Andy Bernardi dan sebagainya. Wah, ada freebies. Yes, betul. Cantiknya. Okay, itu saja daripada saya hari ini. Bye guys. Thank you for watching. Jangan lupa untuk dapatkan Samsung Galaxy S21 Plus.